Masa yang terbaik untuk kita bagi business card kita dekat a film director ialah bila dia jerit, "Cut!" Thank you. Terima kasih kepada Danish Aiman untuk tajuk video minggu ni. Sukan C 2019 Filipina. Ini adalah reference kepada penganjuran Sukan C baru-baru ni yang dianggap sebagai sangat teruk oleh kebanyakan orang di internet. Yang paling saya heran pasal Sukan C ni ialah pasal apa dia dianjurkan di atas darat. Padahal dia Sukan C. Dan kalau Sukan C ni teruk sangat, mungkin mereka kena upgrade ke Sukan B mahupun Sukan A. Tapi pasal dia jauh sangat dekat Filipina tu, kita dekat sini boleh tengok je lah. Sukan C kan? Tengok lah. Komen yang paling banyak like akan dijadikan tajuk video minggu depan. Jadi like lah komen yang paling hampa suka. Isu pertama, appendicitis Syed Saddiq. So, baru-baru ni Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq ada masuk hospital pasal operate appendicitis. Dan ada upload gambar dia selepas menjalani pembedahan tu. Dan dapat pelbagai respons lah daripada orang ramai di internet. Daripada orang wish get well soon dan rindukan video beliau, kepada orang yang memperlekehkan beliau, cakap kata teruk macam kena cancel. Dia ingat Netflix subscription ke nak cancel-cancel? Tapi ada juga yang mempertikaikan gambar yang Syed Saddiq post tu. Cakap yang member Dr. perubatan dia, habang kat dia, kata gambar ni wayang kan. Kononnya member dia kata cuff blood pressure tu tak perlu pun sebenarnya. Dan luka appendicitis tu tak besar mana pun. Besar lagi luka di hati selepas break. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Dan ada orang lain tambah lagi, cakap Syed Saddiq lagi baik jadi pelakon daripada jadi menteri. Kalau dia jadi pelakon, saya dah tak boleh cari makan dah lah lepas ni. They ask you how you are, you just have to... Tapi Dr. Amalina ada bagi komen juga isu ni. Memandang kan dia pakar bedah, dia boleh lah kot bagi komen yang berisi tentang hal ni kan. Dia kata semua benda yang berlaku dalam gambar ni adalah normal. Cakap yang doktor memang nak monitor blood pressure setiap 4 jam. So memang kena pakai lah cuff tu. Dan luka appendicitis memang kena tutup untuk elak daripada kena infection. Dia siap wish a speedy recovery lagi. Jadi nampaknya kes ni bukanlah sebuah kes wayang. Tapi lebih kepada kes kurangnya empathy seorang di internet terhadap seorang yang mengalami kesakitan. Semoga kita tak terlalu cepat berburuk sangka dengan orang selepas ni. Tak kira lah kita suka ke tak suka orang tu. Kalau kita tak ada evidence yang kukuh, maka tak payahlah kita buat statement yang memalukan diri sendiri lah kali. Aku sakit lah Mirza. Apa ni? Tolong bawa aku pergi klinik sah. Ha? Okey, okay. Jom. Okey, dah sampai. Mana klinik ya? Ni? Bukan klinik yang ni. Isu kedua, penyamun Myvi biru. Baru-baru ni ada sebuah video tersebar di internet menunjukkan satu Myvi biru dikejar oleh orang yang menaiki motor. Video kejar-mengejar ni agak unik pasal dia berlaku di dalam sebuah traffic jam. Jadi perjalanan Myvi ni memang tersekat-sekat dan selalu kena berhenti. Sampai kadang-kadang dia terlanggar kereta lain. Dan kita tertanya-tanya, awak mereka ni duk ligan kereta Myvi tu sampai begini sekali? Ada satu screenshot WhatsApp yang di-attach kepada thread ni. Dia kata pembawa kereta Myvi ni adalah seorang pekerja JPJ yang menyamun orang tua yang tak ada kaki. Dan cuba melarikan diri menggunakan kereta Myvi biru dia. Kalau benda ni benar, sangat tak best tindakannya. Dahlah pembawa kereta Myvi memang dah ada imej yang buruk. Setelah orang dah makin okey dengan kereta Myvi selepas lagu yang dibuat oleh Lukman Podolski tu. Tak ada jodoh kau in dengan Myvi. Brother Myvi biru ni menjatuhkan balik imej tu. Saya faham. Saya pun bawa Myvi juga. Memang syarat nak bawa Myvi tu ialah kena hilang pedoman sikit. Tapi janganlah sampai menyusahkan orang lain sama memyvi buta. Sampai orang lain merana kerana perangai Myvi kita. At least bila terjadi benda ni, kita boleh nampak kata mat motor di Malaysia adalah masyarakat yang prihatin. Saya nak puji abang-abang hak tak bagi pembawa Myvi itu terlepas. Terima kasih abang-abang di atas jasa anda. Abang-abang apa? Aku dah 29. Tahu-tahu mereka lagi muda daripada aku. Betul ke hang dah order dah pizza kita ni? Betul lah, aku dah order tadi. Sejam lah tunggu ni. Tak lah, aku tak tahu lah asal Domino's ni nampak sangat. Se
Sekian sahaja untuk episod kali ini. Sila tekan like kalau like terbalik ialah Akil, as in gunakanlah akil anda untuk berfikir dan like video ni. Dan share video ni dengan kawan-kawan nampak yang mampu menggunakan akil fikiran mereka. Subscribe ke channel The Lucky untuk video setiap minggu. Dan please follow Instagram The Lucky juga. For some reason, The Lucky Show is doing so much better over there than over here. And I don't really get it. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.